Okay, so demand ni macam mana kita nak tahu? Kita tak boleh agak-agak. Dia mesti dalam estimating. Kita kena buat estimation ataupun kita kena calculate. Okay, so common sense, water demand, permintaan mesti bergantung kepada population size. Apa maksud population size? Senang cerita, population ni berapa orang lah. Okay, berapa orang yang ada dalam kawasan itu. Okay, population density will significantly affect the design of distribution system. Okay, so maksudnya berapa banyak air yang perlu kita supply bergantung kepada berapa ramai orang dalam population tu, dalam kawasan tu. Okay, kalau dekat Malaysia, okay, water consumption for domestic use assumed to be 225 liter. Okay, per capita per day. Okay, so sehari, okay, seorang guna 225 liter per day. Okay, so based on consumption ni lah, kita akan buat pengiraan berapa demand ataupun kegunaan air untuk kawasan tu. Okay, so mula-mula kena tahu, lepas dah tahu water consumption, mesti tahulah berapa orang dalam kawasan tu. Okay, dia punya population size. Berapa, ni population size ni berapa orang lah. Okay, and then barulah kita akan tahu. Okay, kita tahu macam mana kita guna rumus ni. Annual demand, okay, 225 ni datang daripada ni lah water consumption for domestic users. Okay, dia adalah satu kita punya benchmark lah. Okay, kita ambil dia sebagai 225. Okay, per capita, liter per capita per day, kita darabkan dengan population size, kita darabkan dengan 365 hari. Sebab apa? Kita akan kira secara annual, tahunan. Okay, so kat sini rumus dia. Rumus dia simple je. 225 darab population size, darab 365 hari. Okay, so maksudnya untuk guna rumus ni, kita kena ada nilai population. So macam mana nak kira population? Okay, so population ni kita boleh guna mathematical tool. Okay, kita boleh predict dia. Okay, menggunakan rumus lah, rumus matematik. Okay, salah satunya kita boleh guna arithmetic method. Okay, so population ni biasanya kita predict untuk future, bukan predict maksudnya sekarang ni. Pihak pembekal air tu dia perlu predict for another 20 years punya annual water demand. Okay, dia tak boleh nak, dia akan predict untuk future lah supaya dia dah boleh standby dia punya sources. Okay, so tu pentingnya lah supaya kita tak bekalan air tu akan sentiasa ada. So salah satu cara tadi untuk kira population, kita guna arithmetic method. Okay, this method assume constant growth rate. Okay, so ni rumus dia. Okay, kita kena dapatkan satu constant growth rate. Okay, constant growth rate ni adalah C1. Okay, di mana C1 ni kita dapat melalui dN bahagi dengan dt. Dn per dt is the growth rate of the population. Okay, n ni adalah population. N ni adalah population. Beza population dengan t ni adalah time. Time interval dia. Okay, and then daripada situ kita akan masukkan rumus. Okay, lepas kita dapat constant, kita akan masukkan rumus ni. Okay, NF adalah population in future, NP adalah present population, C1 tadi kita kira guna rumus GN per KT dan kita darabkan dengan duration dia. Okay, barulah kita dapat population in future. Okay, population in future ni lah yang akan kita masukkan dalam rumus ni balik. Rumus population. Okay, so maksudnya bila kita nak estimate demand, okay, kita kena tahu dulu population dia.
Okey, berapa orang dalam tempoh yang kita nak estimate tu lah. Okey, contohnya saya nak estimate lagi 10 tahun. 2032. So, berapa population size yang ada. Okey, barulah saya boleh dapatkan dia punya annual demand. Okey. Boleh tak? Faham tak? InsyaAllah. Okay, so saya akan bagi satu example. Alright, so given that the population of a town in 2014 and 2020 are 2,000 and 2,300,000. Okay, respectively using the arithmetic method. Okay, estimate the annual demand of the town in year 2030. Okay, so sekarang ni dia dah bagi nilai. Pada tahun 2014, okay, kita punya population adalah 20,000 orang. Pada tahun 2020, population kita adalah 23. So, pada tahun 2030, berapa population kita? Okay, sebab apa kita nak kena tahu? Sebab kita nak tahu annual water demand. Okay, kita kena tahu dulu. Pada tahun 2023, berapa orang? Okay, so kita boleh kira atau kita boleh project berdasarkan data yang kita ada pada tahun 2014 dan 2020. Okay, so sekarang nak guna rumus ni. Okay, sebab kita nak cari NF ni. NF ada C1. So C1 ni kena kira dulu. Okay, C1 adalah dN over dt. Okay, so dN over dt. So, dN adalah population. Okay, perbezaan population. Population pada 2020 tolak dengan population pada 2014. Kenapa tak 2014 tolak 2020? Tak bolehlah, takkan population tu jadi negatif. Okay, so kita letak 2020 tolak 2014. Dan DT adalah time. Time tahun 2020 tolak tahun 2014. Okay. So, N untuk 2020 adalah 23,000. Okay. N untuk 2014 adalah 20,000. Okay. So, kat sini awak akan dapat 3,000 bahagi dengan 6. Ha, ni. Okay, so 3,000 bagi 6. So kita tahu constant of population growth tu adalah 500% per year. Okay, so bila dah dapat ni, barulah kita masuk dalam rumus ni. So NP, okay, so NP adalah 23,000. Kita ambil yang terlatest lah untuk tahun 2020 adalah 23,000. Kita campurkan dengan hasil darab C1. C1 adalah 500. Okay. Darab dengan T. Okay. 23,000 ni adalah pada tahun 2020. Yang kita nak kira pada tahun 2030. So, 2030 tolak dengan 2020. Okay. So, ni 10 kan? 10 tahun. So, sini awak akan dapat 28,000. Okay. 23. Campur dengan hasil darab 500 darab 10. Okey, awak akan dapat population pada tahun 2030 adalah 28,000 orang. Okey. Okey. So bila dah dapat population pada tahun 2030, okey. So baru kita masuk rumus annual demand. Okay, 225 per capita per day darab dengan population size darab dengan 365 hari. Okay, so 225 darab 28,000 darab 365. So kita akan dapat 2.3 darab 10 kuasa 9 liter. Okay, so maksudnya pada tahun 2030, okay, jumlah ataupun water demand yang kita perlu ada adalah sebanyak 2.3 darab 10 kuasa 9 liter.